mula kan tekan butang subscribe dan butang like dan komen ya. Dan kita tekan play. Apa ya? Nak yang mana ya? Cahaya like. Kita akan pilih like. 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 Tak boleh. Ni. Tanda. Okey, tanda peti. Kita akan menjadi peti. Boy peti. Boy. Kita boleh lompat 2 kali dan boleh boost. Tak tahu ni. Apa dia auto collect? Kau diam. Duit saya 135. 200 kita nak beli dulu. Woi, 500 mahal. Afif mana mu? Tahu nak? Macam yang kau tahu? Okey, saya nak add fan dia. Siapa? Kita akan collect duit kita. Aduh. Apa terkejut saya? Wow, punya kawan sebab ada lag sikit. Sebelum kita mula, korang tekan butang like, share dan komen ya. Kita nak buat ya. Wallahu samiul alim. Element apa? Kalau si Firas? Kat sebelah saya ke? Ini sebelah saya Venom. Tak. Ini itu apa? Mana dia kat mana? Kat situ Wih, apa tu guys? Ni ban terpulang. Ini kan tempat dia. Ini tempat kristal ni. Siapa kristal ni? Oh, itu kau kristal. Dia kat mana? Ni Afif. Betul ke? Dia punya skim macam tu? Betul lah. Buka lah. Balik je tempat kita. Balik tempat kita.
bol. Dia dekat mana? Wah, dia yang dah beli. Dia dah beli dia punya tempat, tapi dia punya pintu laser tak ada. Abang dekat sebelah saya ada tempat dia, duit dia 20 juta. Saya nak ambil. Oh, dia punya bilik ada tempat. Oh, inilah Afif. Duit dia dekat sebelah saya je. Dia punya tu teknologi lah, Ma. Oh, tapi dia pakai teknologi. Betul-betul teknologi. Tu. Duit dia dah ada 20 juta. 20 juta. Tak lagi. Entahlah. Sebab dia punya tu. Dia gatal. Banyak mahal lagi. Kena beli sampai duit kita jadi banyak. Kita akan memburu dulu orang kat sini. Haiwan saya bersih semua. Dia tukar semua. Mati. Sangat ni guys. Dengan siapa? Siapa? Sebelum mula, korang tekan butang subscribe dan butang like je. Dengan komen juga ya kawan. Kita akan bunuh orang dari sini dulu sebab kita nak tunggu duit kita jadi banyak. Boom. Nampak yang cair. Itu kuasa siapa tu? Kuasa cahaya. Kita akan pergi tempat sini kawan. Kita colek duit dia. Oh, tak boleh culik duit orang Alah. Dan kita cari orang dari sini dulu. Kuatnya. Siapa pecah pasal? Ada pecah sini tak? Sini tak? Abang, sini tak? Apa ni? Siapa ni yang meninggal di sini? Saya nak masuk sini tempat. Tu, Afif. Afif kentang ke Afif buat. Ini adalah tempat si Afif. Kita akan pergi tempat nak pergi tempat ni apa ya? Situ. Kuatnya apa tu? Ni kuat sangat.
Mana? Broken hati. Happy. Ikut. Kita. Jom kita pergi tempat siapa ini? Tempat apa? Lantai ke setengah. Kita akan pergi ke tempat kita ambil duit dulu. Ambil duit pula, ambil senjata. Ambil ini. Kita pergi ke sini, patut kita naik. Ayo mana? Oh kena nih, ih mahalnya. Bukan hati, amat tupani. Gata dengan saya kawan. Siapa tu? Headless tu siapa? Aku pun tak tahu. Oh itu ada orang jahat. Jom kita berlawan dengan. Mati saya. Dia terlalu besar kenapa pada dia kembali untuk saya. Lompat sini. Mati. Terkejut saya. Alamak, dia serang tempat saya. Oh, saya ada pet. Wal. Dia serang tempat saya. Kena damage. Yang mana? Lah. I want.
Dia dekat dia tak ada lah. Kenapa tak add kuih kan? Yuku.